Look at this. I want to look at Steam also. Tak, you can speak. Start with the default avatar. Ini, the shirt pun tak ada. Invite friends, 96. Mana ni? Mana nak ni? Mana nak try ni orang tu? Okay. Macam nak guess? Macam nak guess? Tak lah, macam biasa. Macam tu kat Facebook. Sekarang Pokemon Go boleh pakai Google and Facebook lah. So tak payah manually map tu. Sebab sekarang Pokemon Go punya macam DJ punya login ni, you can wait 4 hours kalau dia log out. Dia tak boleh log in within 4 hours. Sebab people tahu dia buat cheating, macam cheating kalau tukar account nak kan. Sorry. Oh ni dia. Asal macam videos. Boleh dengar. Test. Tak nak main. Abang main ni, baby. Nah, tak best saja tu. Tak boleh load. Kenapa tak load? Tadi boleh. Close and open dulu. Dah banyak kali. 3-4 times dah. Boleh still lag tu semua. Jadi macam mana dua orang? Ya, abang main, main dua orang di ada abang. Abang main. Nanti dia ajar abang. Ajar abang macam mana main. Abang buruk kan macam mana ke sana. Ni waiting room sama dia buat anything. How do I rotate? Move the screen like that. Okay. Tu ni tombok. Okay. Tapi biasanya kalau abang akan dapat gun, dia abang ni jadi gun. Achieve gun, okay. And then tengok abang anda. Ni squat down, tembak. Okay. Ni baring. Okay. Dan ni lompat. Okay. Shabak on the mic. And then ni tengok abang bebek. Tapi sekarang tak ada apa. Ha? Huh? Shabak on the mic. Tak kata. Abang baby je boleh dengar. Macam tu, dengar sama je. Tak payah lah. Ni. Ni mic. Ya, and nampak. This one is, ni kalau abang nak mute baby. Kalau kata be talking to abang mute. Dia macam QQ sama je. QQ pun ada this too. So before race dia boleh cakap dengan orang. Oh tengah racing bersama. Mana baby? Oh ni tengok. Tengok ni. Yeah. Oh kena tengok okay. Number. Tengok baby number 2. Okay, so dia akan tunjuk mana. Gila tau ni. Eww. Okay. Cakap 100 tapi 99. Tama dia. And the moon? Tuan. So ni ni map. Okay. This is where the plane will pass by. Okay. So dia kalau example boleh pilih apa nak land. Bila. Abang lagi kan? Tak boleh tahu. Where is the... Ni tengok plane coming lah. So, can I just go to... mana? Dekat kah? Boleh lah? Mana? Ni. Dan dekat tu. Tekan lah. That means baby dah tekan lah. So, abang, kalau abang nak ikut baby boleh je. Kalau abang ikut baby. Okay. Whenever baby jump, abang automatically follow. Okay, ni. So, sekarang, oh, tengok. Dia jump sini. Kalau tak, biasanya abang kena jump sini. Tapi ni ikut dia kalau abang nak unfollow, ni abang boleh gerak sini. Okay. Abang boleh ke kamera. Tak ada sebab abang follow baby sana. Kalau abang unfollow, abang boleh move. Abang boleh gerak. Gila. So, ni tekan nak, ni lebih besar. Abang tahu apa salah suka kan? Which part yang tak use? I mean space yang tak use? Sini. Sini memang tak kosong, tak ada apa-apa nanti. Ke ada nanti? Gun. Atas? Ada. Atas ada. Semua tempat ada use. Itulah. Okay. Sebab full.
Aduh, biasa people akan target the houses or any kind of any kind of the places itu untuk dapat all the items. Boleh mana ni, baby? Mana baby pergi? Kalau orang Afro boleh? Sabar boleh gerak sini. Oh, okay. Okay, sekarang okay. So, kamera gerak. Ya, ada orang tarik. So, houses ya, sabar run. So, ya, ni. Kalau abang hole lama, abang atas, seperti dia hole, dia lock. Leave it. Huh? Jangan pegang lama. Oh, and the lock. Oh, kalau abang nak unlock, pegang balik. Okay. Touch balik. Oh, shit. Pergi tempat lain lah kalau nak. Oh, ada pula habis. Jump ni? Ada orang lain kat sini. So, dia dapat barang dia tembak dulu ni. Wait for me. Okay. Masuk. Okay. Example ada barang, pergi kan? Ada barang. Tapi biasanya kalau yellow, dia automatically ambil sebab abang need. Okay. All the things abang don't actually need. Okay. So tak payah, tak apa. Usually tak need. Abang kena cari lah. So sekarang abang ada one gun dia. And abang need more things lah. Abang biasanya things yang abang really need adalah macam bandage and first aid kit ataupun painkillers lah. Better abang dapat vest pun. Ada. This is, abang kena go more places lah. Different houses. Okay, jap. Baby cari dulu. Boleh masuk rumah ni? Yes, Mom. Cari barang. Auto? Kata auto. Tengok pergi sana. Ambil. Ambil pants lah. Baju. Kalau nak baju ambil. Okay. Better. Nak atas? Belum tengok on the floor ada apa-apa lagi tak? So, ada sikit-sikit. Those things. Okay. That one, biasa ammo. Nak ambil. Itu tak apa. Kalau abang nak use, abang ambil. Tu ni gun and ammo. Okay. Automatic ambil. So abang boleh pilih gun mana abang nak use. Tu dah step to swipe weapons. Volume tak ada? Tak kuat lah. Tak ada mute. Tadi mesti tukar. Tukarkan? Settings lah. Tukarkan? Hah? Tukarkan. Ada. Oh, ada lagi. Ni, tangan abang blocking the sound. So kalau abang tembak, target abang tu lah. Middle of the screen. Ada baju, ada vest, backpack. Tu baby tembak eh? Bukan. Dia masuk orang lagi. Baby kat situ. So biasanya, korang cari orang. Kau tembak ni eh? Okay, target tu. Ada? Abang knock out. Abang kena pergi sana. Huh? Abang kena belum bunuh lagi. Dia knock out je. So abang kena go there and kill dia again. Okay, mana second time. Aduh. Mana ground? Calling. Biasanya kalau knock out, senang. Biasanya, kenapa AI tak di kill? Tengah. Example kalau baby kena knock out, as a teammate kena terus pergi and then kena tolong revive kan. Kalau tak revive, nanti dia... What's the bag? Ni, hijau. Ni, tekan ni. Abang boleh ambil barang-barang yang dia ada. Oh. Ni semua auto ambil. Tengok banyak barang. Okay. Then this is energy drink. Kalau abang nak ambil boleh. Better. Tak. Huh? Jangan ambil vest tu. Dia dah half injured lah. Then how do I... Macam mana nak tukar? Nak ni? Tak boleh tukar? Tak tahu macam mana. Kalau box pasal aku kena tekan that symbol. Box. Tak apa. Dah, tak ada. Tak ada. Kan, tak suka notification. Biasa tu. Abang main kiki speed pun abang ni. Baby injured ke? Tak. Energy drink just ambil je. Kalau biasanya bagi more energy. Tekan lah. Tekan. Dia dah tunjuk energy level. Mana? Dia naik. Tekan half je. Okay. So what's the yellow line on the map? Okay. Yellow line... Oh, entah. Tapi biasanya ni. Red zone adalah where the bombs will just fall out from the sky. So, okay. Boleh mati sense. Just because of that. Okay, mana? Tengok. Kalau nak tahu, ni, ada mark, boleh mark location pun. Remove. Mark. And then, at least kalau abang jalan, abang boleh nampak mana abang gerak. Tengok, dotted line. Ikut dotted line. Dotted line, location. Okay. Where's the dotted line? Dia going, abang going the opposite way. Dotted line going there. Tu. Dotted line ke ada yellow line? Dotted line. Abang tak nampak. Oh, okay, abang nampak. Mana kuning tu, tak nampak. Yeah. Kalau ada car. Wait, one thing kena be careful lah. Anyone can be anywhere. Tak tunjuk dalam map. Oh, ini kalau driver car kena be
Oh, abang boleh knock on your own teammate kalau drive car. As abang driving car, so abang car tu terlanggar teammate abang, teammate abang boleh knock out. Okay. So, tak jumpa dan tak pernah. So, that's one thing dangerous kan, kalau dah kena tembak, so kalau abang dah knock out, the only way to actually, abang akan only be in a crawling position until teammate tolong. Kalau tak, teammate mati lah. So, kalau solo memang tak ada tak tolong. Haa, Oh, you pun pasal solo. Oh, tak pernah main solo. Dia selalu main dengan group. Sebab sebab apa, Aichan dia main solo je. So, maybe that. So, one disadvantage lah. Tak ada orang to revive kan, dia rasa. But, Aichan selalu safer pun sebab. Tak boleh tembak. Let's see. Dia macam survive alone. Abang, abang kena ikut rotak lain lah. Right. Kalau abang tak nak pegang je, abang boleh lock the sprint. Abang keep forgetting about the lock. Stay lit. Oh, ada circle lah. Dah nampak tadi. Basically, abang kena always be in the circle lah. Kalau tak nanti, kalau abang, anytime abang out of the circle, out of the force field, nanti abang punya abang punya life akan decrease really. Abang bakal ni? School team tak ada. So, a very big place and then people selalu. Apa boleh try? Kena reach you sometimes, eh? Eh? Kau dengar shooting tu? Dia dengar some shooting. Dah ada plane kat atas tu. Tak lah. Abang boleh loot lah sekarang. Good to get as many things, especially dapat all the energy things here. Ada sama kan, sama. Helmet pun good kalau ada helmet depan. Kalau abang nak ambil things yang tak automatic climate pun boleh tau. Sama ada a grenade, the smoke bomb. Tadi ada bottle lah tu. Tapi tak pernah use lah. Ada the pen sebab So nice. Bunyi tu. Okay, maybe tak. They're fading out. Ini ni roof. Ni dia sikit. It's the roof. Boleh check kalau nak. Tapi orang. Sama tembak. Itu baby Masih dengar juga ada some shooting. Banyak tu. Tak, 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 Dah tu tu orang nampak shit. Ada orang kat luar ni, ada root. Aku nampak dua orang. Rasa dia nampak abang eh. Where's the other guy? Ada nampak dua orang tadi. Mana ni? Aku takut di atas sini. Tu lah. Cuma tembak. Maybe kat bawah. Ah, tak ada zoom up eh. Oh shit. Kat abang. Abang belakang maybe. Gila ni. Gerak. Sebab abang nampak dua orang kat luar tadi.
Eh, buat apa? Tengok, screen apa tak muat? Live. Yalah. Kenapa? Screen apa sepatutnya untuk bigger. Yalah. It's quite close. Merah tu apa? Tu. Not sure actually. Oh, the car. Someone driving. Jadi kalau nampak car, I should avoid. Sebab dia boleh just kill abang. Tak sure, abang pun ada red kan? Dia punya target lah. Oh, bawah tu kan? Tak ada budak lah. Siapa? Siapa? Dari luar. Dia shooting baby. Dia miss dari sana lah. Tonton. Oh, there we go. Oh, tak ada. Tak sampai. Oh, okay. Tu lah. Kalau mirror nak miss habis. Shit. Kalau kalau di atas ni mirror, nanti tengok. Tak, cakap. Tonton lah. Okay. Stupid. There we go. Oh, shit. Yep. Reload salah masa pula. Go, go. Nampak? Okay. Yeah. Abang, abang pergi good to go tu dia punya ni, ambil barang dia. Okay. Siapa lebih main ada orang lain tu? Mm-hmm. Okay, squat down. Jom squat down ni. Dan tekan box. Pink, abang, abang dengar, ambil abang dengar some. Mm. The helmet. Better ke? Tak tu level 1. Abang punya, kalau better dia akan ambil terus ya. Oh. Kata auto tapi tak auto pun. Oh ke ni auto. Weightnya, tak tahu. Ni pun leceh ya. Dia lari pun. Dah. Maybe kalau juga. Ramai, maybe kalau ramai orang. Oh, kalau ada one group, oh, one gang. Boleh just. Best. Mana? Tu. Tadi ada noise ke apa terkena? Tak. Tengok, apa bila dah mirror, so aku pakai first aid. Kita tengok live kan. Dia tembak. Oh tu lah, nampak, nampak. Baik, mungkin lah. Tak ambil live still. Make sure live banyak. Tapi wasting kalau kena tembak susah. Oh tu? Nampak, ada orang. Kecik dah lari dah. Bos squat kan? Oh tu, nampak? Okay, nampak. Tapi tak ada apa-apa. Squatting dah tak ada tembak. Okay, sekejap. Eh, tu ada one more. Ada two people shooting each other. Tapi biji jauh sangat susah nak dapat sikit. Kena pergi depan sikit. Eh, aku nak push. Mana? Someone else punya. Ambil tekan bag ni. Dia tekan item, so drop. Mana orang tu? Ada satu lagi. Oh tu. Tak apa. Shit. Kena naik control. Kena pergi. Kat sana. Aku nak makan van yang rosak dah. Panik. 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 Okay. Careful dah ambil terus. Ada someone shooting from the back. Squat down ambil. Safer. Tekan the box. Cepat tekan the box. Bang. Oh ni ya. Okay. Ni apa 7? Ni nanti apa ni dah tak ada ammo dah. Ni untuk reload. Tapi tak boleh lah sebab apa tak ada ammo. Oh. So apa should get another gun. Apa boleh drop. Kalau apa nak drop tengok. Drop tekan. Tekan back. Equipment apa dah sebuang. Okay macam tu. Okay. Dan tekan X balik. Hold on lah. Abang cuma. Baby kat atas eh. Oh. Try find another gun there. Save for the dua gun. Oh. Ada? Eh dah. Mati terus. Headshot. Back down here. Kalau ada gun good. Ha ada? Nak ambil gun dia. Dia tak ambil. Dia ambil terus eh. Dia tak auto tadi. Ha okay. Sabar. Sorry.
Ah, that button sebelum ni reload. Banyak. 30. Yang 25 ialah dia punya reload lah. Ke apa? Tak sure. Berapa kali boleh ya? Tak sure. Macam banyak sangat pula kalau boleh. You tak sure macam mana. Oh shit. They just crack this off. Tapi sikit je kan? Dia pun pernah. Terus mana nak turun tangga? Oh, kat bawah. Yes, ambil kan. Oh, baby jatuh, that's why. Okay. So, baby kat atas tadi. Takut ada orang nearby. Can just run for it lah, biasa. Just get off the road. Dangerous to be in the middle of the road. Semua boleh nampak. Twenty-nine people left. Itulah. Yep. Urban in red zone. Better keluar. Kena keluar from this area. Run away in red zone. Either stay in the house ataupun run out from the red zone. No, they not bomb the school lah. Maybe get out from the red zone lah. No bomb. Abang nak out. Boleh masuk rumah. Abang nak masuk dah. At least they're out of the red zone. Just to make sure. Ni tempat tadi kita pergi. Apa tu? Ada driver ke? Kalau Honda ada driver? Maybe dia panggil teammate ke apa? So, maybe I'm in that house. Maybe going the other opposite way. Maybe get out of the red zone. Tengok mana abang. Run tu abang gila. Maybe going in. Maybe going more in to the red zone. Dah kena ya? Dah 10 o'clock. Ni shoot balik. No. Tak shoot balik nampak sangat. Still 29 people left. Ni abang open the door. The time journey got fire, so I pretty much did you. Stupid! No. Boleh hurt on teammate tu. And yourself. Quite bad. Oh, we'll do from this side, okay. Yeah, when it's 13 actually. Ni ada tangga. Oh, takde. This is a small house, okay. Oh, where? Where? Dekat luar. Someone shooting. Oh. Eh? Someone new. Oh, tu sebelah highway. Habis dah tembak. Okay. Eh, kenapa? Baby, ni red zone eh? Sekejap, dia ambil barang. Okay. I thought the red zone was there. Kalau red zone, abang either stay in the house ataupun lari keluar. Kalau nak stay in the house pun boleh. Careful, kalau tempat sini mesti barang mesti ada orang. Tapi takpelah, try. Abang follow baby je. Dia sini cuba balik lah. Yeah. Terlambat sangat balik. Oh, siapa yang sini? Tengok kalau red. Mana? Dari belakang. Dari that side of abang. Oh, Allah. Alah, tengok orang kan. Baby tengok abang. Dari belakang abang tadi. Mana? Tak nampak. Oh, tu dorang. Shit. Shit, dorang yang coming. Dia abang. Tembak. Oh, dah. We got killed,
Tak ada. So ada dua macam, mesti dia sebut. Team ranking 10. Ya. Okay, dah. Well, at least dapat kill someone. Kira lah. Grade A plus. Just this. Oi. Snap shot je. Okay. Breakfasting. Oh, level 4 terus. Not even. Poster? Continue poster. Bukan post ke? Mana inventory? Apa tahu, kita speed semua pasal redeem. Ni semua tension game, so mesti lah everything redeem. Ni pun biasa ada shirt. Oh, ambil back on. Ha? Oh. Bukan, kalau QQ speed dia expire a bit. Ah, dapat shirt. First game dapat shirt. Alright.